Hadis yang 31. Wa anhu anna Rasulullah SAW alaihi yusalluna lakum fa in asabu palakum wa wa in akhta'u palakum wa alaihim bukhari. Hadis ni menyebut lain pula dan darinya dari Abi Hurairah radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Imam-imam itu akan semayang untuk kamu Maka jika mereka betul Maka bagi kamu dan bagi mereka Dan jika sekiranya mereka salah Maka bagi kamu dan bala dosa ke atas mereka Hadir wa'ayat Bukhari dan Muslim Walamak menafsirkan hadis ni Ada di akhir zaman ni Tok Imam, Tok Imam Hak jahil jadi tak imam. Baca tak betul jadi tak imam. Tak tahu agama jadi tak iman Hak jahat jadi tak iman Pasal apa dia ada tuliah Hak yang soleh yang baik tak ada tuliah Ini tanda akhir zaman Akan berlaku orang-orang jahil dilantik menjadi imam Siapa imam semayang Lalu Nabi kata Sekiranya mereka betul Kamu boleh pahala Mereka juga boleh pahala sama dengan kamu sekiranya mereka tak betul kamu boleh pahala mereka boleh dosa di sini menunjukkan kita jangan tinggal sembahyang berjemaah jangan tinggal sembahyang jemaah di mana kita berada di sinilah Imam Al-Qurtubi menyebut dalam tafsirnya sekiranya kita mengalami imam-imam yang tak betul macam mana nak buat dosa sembahyang tidak semayang juga. Kalau kamu mampu tukar imam tu, tukar imam tu. Kalau tak mampu, cari kat lain. Kalau cari kat lain jadi fitnah. Kamu semayang. Sekiranya dia yang melakukan dosa. Tak siapa apa dia murtad dia buat dosia tak siapa pada murtad dia salah saja maka kamu semayang sebagaimana Abdullah bin Umar semayang di belakang Hajjah bin Yusuf Al-Thakafi yang terkenal dengan zalim Abdullah bin Umar ni sahabat Nabi radhiyallahu anhu semayang di belakang Hajjah bin Yusuf Al-Thakafi seorang pemimpin yang terkenal dengan zalim satu masa dia menguasai Mekah di zaman kerajaan Amawiyah dia seorang yang zalim. Dia jadi imam. Dia zalim, dia hafal Al-Quran. Hafal Al-Quran pula tu, zalim. Jadi imam Abdullah bin Umar semayam belakang dia. Di sini hujah ulama mazhab Syafi'i beberapa mazhab yang lain mengatakan boleh semayam di belakang orang yang fasik. Tak jadi salah ini kau yang asah. Ada pun kitab-kitab yang mengatakan tak boleh semayam belakang orang fasik ini kau dhaif. Kau yang lemah. Kerana Allah bin Umar semayang di belakang Hajjah bin Yusuf Al-Taqafi. Hajjah bin Yusuf ni zalim. Bunuh ulama-ulama. Zalim dia. Bunuh ulama. Dia tak kapi. Dia zalim. Kalau tak ikut dia, dia bunuh. Ulama-ulama. Orang alim. Ulama-ulama tabi'in. -ulama. Dia pergi ke Mekah jadi imam. Abdullah bin Umar semayang belakang dia. Abdullah bin Umar dia sahabat Arabi. Maka ulama mengambil dalil bahawa kita semayang di belakang orang fasik sah. Kita boleh pahala dosa dia tu hal dia. Ini maksud hadis ni. Sekiranya dia ahli bidah. Sabar bagi kat aku pun semayang dia tak sah. Macam mana nak buat? Kita terpaksa semayang juga. lah Ulama mengatakan Lepas tu kita semayang ulang pula. Kalau semayang dengan dia tu jatuh sunat. Bukan semayang jemaah. Ada Hadu ulama mengatakan demikian. Kita semayang, lepas tu ulang balik. Kalau takut, takut jadi fitnah, semayang balik di rumah kita. Itu dia. Kalau semayang jemaah, kita semayang zuhur pula di rumah kita. Semayang yang pertama tu Kerana nak elok daripada fitnah. Semayang yang kedua itu semayang kerana takut. Ha, tidak sah semayang yang pertama itu. Aina semaya kedua. Ini ulama-ulama mengatakan demikian. Di antaranya Al-Qurtubi menyebut dalam tafsir ini. Ini akan berlaku di akhir zaman. Apa yang Nabi sebut ini adalah perkara yang berlaku di akhir zaman. Ini menandakan kenabian. Memang orang zaman dulu tak fikir macam mana boleh jadi. Orang jahat jadi tak iman. Orang murtad jadi tak iman. Ini berlaku di akhir zaman. Akan berlaku. Kerana dia waktu pagi, dia beriman waktu petang, dia kuat kapir pula. Waktu pagi, Islam dia molek. Bila dia petang, dia kata ikut Islam ni susah, dia kata. Kalau laksanakan Islam, wuhara dia tak iman. Tak iman dia cakap begitu. Tak iman dia kata kalau laksanakan hukum hudud, boleh waksuk tangan. Jadi tak iman semua yang. Buat main hukum-hukum syariah, hukum yang ada dalam Quran. Ini tak boleh berlaku. Kalau berlaku demikian, itulah cara yang diajar oleh para ulama untuk menyelamatkan diri kita. Nabi kata, mu boleh pahala, imam yang jahat tu boleh dosa. Dia pikulah dosa dia. Wallahu a'lam.